Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara JDT menentang Kelantan dalam suku akhir TM Piala Malaysia Second Leg, yang mana JDT menang 5-0 hasil hat-trick dari Batson, satu dari Syahmi Safari yang menjaringkan gol ala-ala Pavard. Memang lawa, hantaran yang dilakukan oleh Ahyar Rashid pun memang lawa, dan gol yang terakhir dijaringkan oleh Nazmi Faiz. Untuk perlawanan ini memang kita boleh lihat perbezaan yang ketara antara kedua-dua pasukan dari segi kualiti dan juga corak permainan. Bahkan dari segi stamina dan juga fitness pun membezakan antara kedua-dua pasukan. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan JDT. Apakah kekuatan dan juga perkara positif yang saya suka untuk bicarakan tentang pasukan JDT? Yang pertama adalah mengenai rotation player yang dilakukan oleh coach Hector Bidoglio, yang mana boleh saya katakan sejak kehadiran coach Hector ke dalam skuad JDT sebagai jurulatih, boleh saya katakan beliau suka untuk memberi peluang kepada pemain-pemain yang lain untuk membuktikan diri mereka, sama ada mereka deserve untuk mendapatkan first 11 bersama dengan skuad JDT ataupun tidak. Bahkan pertukaran-pertukaran juga berlaku di dalam perlawanan di second half untuk memberi ruang dan juga manage permainan kepada pemain-pemain yang berada di bangku simpanan. Jadi apa yang boleh saya katakan, memang semua pemain di JDT sekarang mendapat sama rata lah, orang kata apa. So coach Hector Bidoglio ni memberikan mereka peluang yang sama rata untuk membuktikan siapa yang paling terbaik antara mereka untuk dimasukkan dalam first 11 dan diturunkan dalam 90 minit ketika perlawanan berlangsung. Itu perkara yang pertama yang saya suka tentang coach Hector. Dan yang kedua, kita akan kembali kepada tentang corak perlawanan dan juga tentang ulasan perlawanan lah. Perkara yang kedua mengenai ulasan perlawanan kali ini, yang pertama saya suka adalah mengenai Batson. Untuk perlawanan ini boleh saya katakan Batson adalah seorang pemain yang fenomenal dalam season kali ini. Apabila kalau kita lihat pada perlawanan ini, Batson bukan sahaja bagus daripada segi goal scoring ataupun finishing yang mempunyai penyudah yang baik sekiranya beliau mendapat ruang untuk menjaringkan gol. Bahkan untuk apa yang boleh saya katakan pada Batson pada perlawanan ini, beliau juga mempunyai work rate yang tinggi, yang mana kita boleh tengok kerajinan Batson yang sering untuk drop lebih kepada bahagian tengah, lebih banyak bergerak untuk membuka ruang dan juga mencipta ruang, dan lebih banyak untuk involve dengan serangan-serangan yang dicipta oleh pasukan JDT sama ada di bahagian tengah, bahagian kiri ataupun bahagian kanan, telah memberikan banyak pertolongan kepada bahagian serangan JDT untuk mencipta space dan juga untuk mencipta gerakan-gerakan dan juga melakukan penetration ke arah gawang pasukan Kelantan. So Batson ni boleh saya katakan dia adalah seorang typical complete striker yang bukan hanya tugas beliau sebagai finisher, tetapi beliau juga mempunyai tugas untuk membantu bahagian tengah untuk create game, juga involve dengan bahagian serangan, create space dan juga membuka ruang kepada rakan-rakan. Bahkan dia punya positioning pun memang sangat-sangat bagus. So memang Batson antara player yang cemerlang dan juga player yang sangat bersinar pada perlawanan ni. Kalau kita lihat gol-gol yang dihasilkan, memang beliau sangat bagus dengan reaction terhadap bola. Kita boleh tengok gol pertama yang mana beliau sangat tenang untuk control ball, mempunyai ball control yang sangat bagus untuk beat 1-2-3 pertahanan pasukan Kelantan sebelum melepaskan penyudah yang sangat tenang ke arah gol pasukan Kelantan. Dan juga kalau kita lihat gol melalui free kick, memang orang kata apa, daripada sudut yang agak jauh, angle yang agak tertutup, tetapi Batson berjaya menempatkan bola tersebut ke dalam gawang. Itu adalah gol yang memang super marvelous lah, boleh saya katakan gol dari free kick tersebut. Dan kalau kita lihat gol hasil hantaran daripada Ahyar Rashid, sewaktu sebelum Batson mendapatkan bola daripada hantaran tersebut, pemain Kelantan ada cubaan untuk melakukan interception. Jadi seakan-akan Batson sudah seakan-akan kedudukan Batson ketika itu tidak bersedia pun nak menerima terbiasnya bola tersebut. Tetapi reaction Batson dan juga awareness Batson dalam padang terhadap bola, dia boleh untuk bertindak balas dengan keadaan dan juga memperbaiki positioning beliau untuk menampan bola tu terlebih dahulu sebelum melakukan penyudah. Itu sebab saya kata Batson ni memang complete striker daripada segi ketenangan, reaction dia kepada hantaran-hantaran yang dilakukan, dia punya vision untuk melakukan percubaan
percubaan, create space, finishing memang complete. Jadi boleh saya katakan pada perlawanan semalam adalah persembahan yang ditunjukkan oleh Berkson yang sangat-sangat mantap lah. Back show yang sangat bagus dan memang sangat-sangat performance yang memang membantu bahagian serangan pasukan JDT. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat pada perlawanan ni, apa yang boleh saya katakan kepada bahagian serangan pasukan JDT, yang kedua adalah mengenai Ahyar Rashid, yang mana pada perlawanan ni boleh saya katakan Ahyar Rashid sebenarnya bertindak dengan sangat cemerlang di bahagian kiri. Yang mana kita tahu sebelum ni kalau tempat Ahyar Rashid tu dia sering di backup oleh Kobe Ong, tetapi semalam Kobe Ong tak beraksi, tempat Kobe Ong diambil oleh Adam Nur Azlin, dan kita boleh nampak lah yang kebanyakannya Ahyar Rashid yang menggerakkan bahagian kiri tu dengan bantuan daripada Forestry ataupun sama ada daripada Berkson. So semalam memang Ahyar Rashid daripada segi off ball movement, pergerakan tanpa bola dia memang sangat bagus, dribbling beliau sangat bagus, dan dia berani untuk melakukan gelecekan-gelecekan masuk ke dalam kotak penalti untuk melakukan hantaran-hantaran lintang ke dalam kotak penalti dengan sangat-sangat bagus. Dan boleh saya katakan second man running pun beliau sangat bagus, yang mana ketika JDT membuka game, beliau pandai untuk membuat larian di belakang pertahanan untuk mencari ruang supaya beliau menerima bola. So benda tu memang sangat-sangat bagus lah. Cumanya apa yang boleh diimprovise oleh Ahyar Rashid adalah yang pertama dari segi decision making, yang mana kita boleh tengok dalam beberapa situasi Ahyar Rashid agak lambat untuk membuat keputusan sama ada melakukan percubaan ataupun melakukan hantaran. So dia lambat sikit buat keputusan, jadi dia lambat release ball, menyebabkan pemain-pemain Kelantan dah berjaya tutup ruang dan juga membaca apa yang ingin dilakukan oleh Ahyar Rashid sebelum beliau melepaskan bola. Kalau dia boleh buat decision making yang lebih pantas, kemungkinan boleh dikatakan beliau boleh menambah jaringan dan boleh menjadi goal scorer ataupun dia boleh menambah assist lagi. Tetapi overall bagi saya Ahyar Rashid dah memang bagus. Dan Ahyar Rashid juga kalau dia boleh improvise daripada segi finishing untuk melepaskan percubaan yang berbahaya dan sedikit tamak, kemungkinan beliau boleh improve daripada segi orang kata apa, goal lah untuk membantu jaringan kepada pasukan JDT. Itu tentang Ahyar Rashid yang kedua. Yang ketiga, untuk pasukan JDT pada perlawanan ni, apa yang boleh saya katakan, memang kalau kita lihat kepada gerakan-gerakan serangan, mereka lebih memfokuskan kepada bahagian wide area. Sebab untuk perlawanan ni, mereka tiada Leandro Velasquez untuk menghubungkan bahagian tengah apabila Nazmin Faiz boleh dikatakan agak sedikit tenggelam, tapi secara overall mereka bagus. Tetapi kalau kita lihat kepada segi ataupun shape ataupun cara style pasukan JDT menyerang, mereka lebih kepada penggunaan bahagian wingback mereka ataupun bahagian sayap mereka lah. Yang mana macam saya cakap tadi, Ahyar Rashid di bahagian kiri, dan kalau kita fokus kepada bahagian kanan, kita boleh tengok yang Syahmi Safari sering membantu gerakan di bahagian kanan untuk melancarkan serangan. Tetapi yang bagusnya bahagian kanan ni, Syahmi Safari sering mendapat support daripada Matthew Davis ketika mereka melakukan overlap dan juga ketika melakukan serangan. So Syahmi Safari seringlah boleh buka game kepada Matt Davis yang membuat overlap dan sebagainya. So berbeza dengan bahagian kiri punya serangan. So boleh dikatakan typical pasukan JDT menyerang ni, mereka ada banyak typical, banyak type, banyak jenis. So memang susahlah untuk pasukan lawan cook dan juga adapt dengan serangan ataupun corak yang cuba dibina, build up yang dibina oleh pasukan JDT ni. Tu benda tu sedikit memberikan kesukaran kepada pasukan Kelantan yang memfokuskan untuk bertahan. Jadi itu yang ketiga. Yang keempat, apa yang saya suka dengan corak permainan pasukan JDT ni adalah di second half. Kalau kita lihat di second half, pasukan JDT membuat pertukaran, iaitu Hector Bidoglio melakukan pertukaran dengan membawa masuk Aidil, Eskunalin dan juga Adam Farhan, yang mana apa Syafiq Ahmad dan sebagainya lah. Tetapi apa yang saya nak highlightkan adalah tentang Eskunalin dan juga Adam Farhan. Pada season kali ini memang kita boleh nampak yang sebenarnya Eskunalin boleh dikatakan memang jarang-jarang sangat diturunkan ataupun boleh dikatakan tidak diturunkan. Tetapi pada perlawanan semalam, Eskunalin kembali di second half, dan boleh saya katakan pergerakan dan juga corak permainan yang ditunjukkan Eskunalin, dia seakan-akan dah bermain dengan serasi bersama pasukan JDT. Walaupun tidak diturunkan dengan terlalu lama, tetapi impak yang ditunjukkan oleh beliau memang sangat-sangat bagus lah. Yang mana kita boleh tengok banyak gerakan-gerakan daripada Eskunalin di bahagian kanan yang membentuk sebagai inverted fullback yang masuk kepada bahagian tengah, berjaya untuk mencipta beberapa kali gerakan ke arah gawang Kelantan, dan banyak hantaran-hantaran beliau untuk
supply ke dalam kotak penalti hampir membuahkan jaringan ataupun mencari player JDT yang berada dalam kotak penalti. Tetapi sayanglah banyak hantaran-hantaran beliau yang berjaya dibaca dan diintercept oleh pasukan Kelantan. Itu tentang Espunalit. Manakala untuk Adam Farhan, boleh saya katakan he is a prospect lah untuk JDT. Sebab kalau lihat daripada segi corak permainan Adam Farhad, beliau mempunyai skillful player. Dia adalah skillful player, mempunyai ketenangan, ball control yang sangat bagus, passing accuracy yang tepat, vision yang sangat bagus. So boleh saya katakan Adam Farhad memang antara prospect yang kemungkinan besar akan menyelah dalam satu ataupun dua season akan datang. So be careful lah dengan player ni, sebab dia adalah future star untuk JDT ya, dan juga untuk Malaysia lah Adam Farhan. Jadi secara overallnya JDT semalam mereka punya corak permainan memang mantap. Daripada segi pressing kita boleh tengok mereka berjaya untuk melakukan press dengan sangat bagus dan berjaya untuk merampas balik bola dalam kedudukan counter yang cuba dilakukan oleh Kelantan. Daripada segi off ball running dan juga movement mereka juga bagus. Kalau kita tengok banyak hantaran-hantaran one two passes yang dilakukan oleh pasukan JDT, sebab mereka punya player sentiasa bergerak, sentiasa open, so mereka sentiasa ada option untuk buka game. Dan scan yang dilakukan oleh pasukan JDT pun memang bagus, yang mana mereka dah scan dulu apa yang mereka perlu lakukan sebelum mereka menerima bola, so mereka boleh open game, switch play dan sebagainya. So benda tu yang positif lah untuk pasukan JDT. Cumanya ada sedikit kekurangan untuk pasukan JDT pada perlawanan semalam. Yang pertama adalah tentang defensive shape mereka. Sebab apa saya kata begitu? Sebab pada perlawanan semalam, kalau kita lihat kepada defend pasukan JDT di bahagian kiri, iaitu Adam Nur Azlin, yang mana boleh saya katakan beliau ada beberapa kali terexpose dengan gerakan counter attack yang dilakukan oleh pasukan Kelantan. Namun nasib baiklah ada beberapa kali tu pasukan JDT boleh untuk cover up balik dan juga menyelamatkan ruang-ruang kosong tu untuk close up balik supaya mereka tak dibolosi. Sebab apa pasukan JDT expose di bahagian kiri? Sebab apa di bahagian kanan susah nak expose? Sebab bahagian kanan ni macam saya cakap tadi, Matt Davis dan juga Syahmi Safari yang bermain di bahagian kanan. So Syahmi selalu melakukan track back dan cover up balik posisi di bahagian kanan untuk membantu Matt Davis ketika diserang. Tetapi di bahagian kiri, Ahyar Rashid dia melakukan track back. Bagus dia melakukan track back, tetapi daripada segi defending style dia, daripada segi defending shape, Ahyar Rashid kurang sikit lah untuk bertahan. Jadi senanglah untuk Ahyar kena, dia nak lakukan track back pun agak lambat, so senang kena expose di bahagian kiri. Sebab bahagian kiri tu memang kelompongan. Itu sebab kita boleh tengok Kelantan banyak serang di bahagian kiri. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat untuk game ni, memang JDT jarang untuk attack berpaksikan bahagian tengah. Even ada Nat Chum, ada juga Safiq Rahim, tetapi mereka jarang attack bahagian tengah. Sebab apa? Sebab mereka lebih memfokuskan kepada focus point mereka di bahagian wide area, yang mana Safiq pun kita boleh tengok dia cover up bahagian kanan, Nat Chum bahagian tengah, dan Nazmi di antara between Forestry dan juga Batson. Dan Nazmi boleh dikatakan nak menjadikan link up dan juga combination play tu agak kuranglah sikit, sebab memang berpaksikan kepada bahagian wide area. Itu yang kedua. Yang ketiga, apa yang boleh saya cakapkan adalah tentang Forestry, yang mana untuk game ni boleh lihat yang Forestry sedikit tenggelam apabila beliau seakan-akan boleh dikatakan bermain di bawah bilopa. Banyak decision making yang dia buat adalah sedikit, orang kata apa, laju dan juga sedikit meragukan. Sebab beliau seakan-akan macam nak menjaringkan gol, kadang-kadang sedikit selfish dan tamak. Tapi mungkinlah benda tu biasalah untuk seorang striker. Tapi overall Forestry still lagi the best player lah. Cumanya untuk game ni nampak yang dia struggle dengan diri dia dan dia cuba untuk buktikan something lah. Tapi mungkin dia boleh perbaiki untuk the next game untuk menjadi diri dia yang sebenar, iaitu lebih tenang, lebih compose lah untuk pasukan JDT. Dan untuk pasukan Kelantan pula pada game ni, secara overview, apa yang boleh saya katakan, Kelantan lebih suka untuk bertahan. Jadi apabila mereka bertahan, mereka kena faham yang mana dalam bola sepak, istilah bertahan secara fully ataupun secara sepenuhnya dan menggunakan gerakan counter attack untuk menyerang adalah lebih memenatkan berbanding daripada ball position dan juga mengawal keseluruhan perlawanan. Sebab apa saya kata begitu? Sebab dalam bertahan, mereka memerlukan satu indikasi, iaitu indikator, iaitu disiplin, dan juga mereka memerlukan fokus yang tinggi. Jadi mereka memerlukan communication, mereka memerlukan gerakan yang lebih laju, mereka memerlukan compact, mereka memastikan yang mereka tak buka ruang, mereka close space dan sebagainya untuk tidak memberi ruang kepada pemain-pemain pasukan lawan untuk penetrate kepada gawang mereka ataupun area mereka. Jadi apabila begitu, kita boleh tengok macam saya cakap pada awal video, fitness level, stamina pemain-pemain Kelantan agak kurang, yang mana kita boleh tengok apabila masuk second half,
dah boleh nampak yang pemain-pemain Kelantan mengalami kecederaan dan juga boleh dikatakan agak kurang fit untuk beraksi sepanjang 90 minit yang menyebabkan mereka tak boleh nak fight dengan pasukan JDT. Bahkan JDT di second half seakan-akan lebih kepada training ground dan sebagainya. So benda tu boleh menyebabkan kealpaan dan juga kesilapan mudah lah apabila lawan dengan pasukan main high intensity dan kita nak main fully defend. Tetapi saya tidak menyatakan itu tidak bagus. Itu adalah satu perkara yang positif sebab mereka tahu yang mereka perlu bermain dengan bertahan dan mereka tak boleh bermain dengan terlalu open untuk memastikan yang mereka tidak melakukan kesilapan mudah. Bahkan daripada segi gerakan counter attack pun mereka dah bagus. Mereka ada beberapa gerakan yang boleh beat pertahanan JDT dan hampir melakukan gol. Salah satunya daripada Felipe Herrera. Tetapi sayanglah ada beberapa error, mistake yang dilakukan oleh pasukan Kelantan ketika bertahan. Yang pertama adalah daripada segi zonal and tight marking, yang mana kita boleh tengok apabila pemain-pemain Kelantan lebih kepada memfokuskan kepada zonal marking berbanding kepada person marking, iaitu kepada individu punya mark lah. And sepatutnya mereka boleh untuk memperketatkan marking mereka kepada Batson untuk memastikan Batson berada dalam kedudukan yang lebih ketat dan dijaga dalam situasi 1-1 berbanding mereka memfokuskan kepada zonal marking. Apabila berada dalam keadaan zonal marking ni, mereka boleh menyebabkan Batson tu terlalu free dan boleh dikatakan terlalu bebas. Jadi apabila Batson berada dalam kedudukan yang bebas, maka kita boleh tengoklah pada perlawanan semalam macam mana Batson mengeluarkan diri beliau daripada zonal marking yang dilakukan oleh Kelantan, bagaimana dia menempatkan diri dalam space yang kosong. Jadi benda tu berjaya dimanfaatkan oleh pertahanan oleh bahagian serangan pasukan JDT untuk beat zonal marking yang dilakukan oleh pasukan Kelantan. Itu yang pertama. Yang kedua, kesilapan dan juga error yang ditunjukkan oleh pasukan Kelantan adalah mereka tidak compact di bahagian middle third, yang mana boleh dikatakan mereka lebih fokus kepada compact di bahagian pertahanan sahaja di D-box dengan low block. Tetapi di bahagian hadapan mereka di luar kotak penalti, mereka tidak terlalu compact dan memberikan banyak penguasaan bola kepada pemain-pemain JDT untuk melakukan ball position, untuk control game dan juga penetration passing dan sebagainya. Jadi benda tu sedikit merugikan. Jadi secara overallnya boleh dikatakan di second half Kelantan dah boleh improvise, mereka dah boleh untuk cook sedikit dengan corak serangan daripada JDT dan mereka bertahan dengan lebih baik berbanding di first half. Dan untuk goalkeeper Kelantan, saya boleh puji lah yang mana beliau bermain dengan sangat baik. Beliau berjaya untuk memastikan yang banyak gerakan-gerakan JDT berjaya dipatahkan. Secara overall, Kelantan masih lagi tim yang jauh ketinggalan dengan JDT, tetapi mereka masih lagi menunjukkan yang mereka adalah tim yang baru nak naik. So tak ada apa yang orang kata apa boleh dicakapkan lagi lah. So mereka perlu perbaiki lagi dalam pre-season nanti, dan untuk season depan saya harapkan mereka comeback stronger. Jadi itu je lah ulasan. Assalamualaikum.